Assalamualaikum semua, welcome back to Raikal Official Channel. Okay, semua, hari ni Raikal nak unbox barang. So, Raikal dapat apa? Raikal dapat keyboard baru guys. So, siapa yang kasih Raikal keyboard baru? Yang kasih tu ialah Royal Clutch guys. Royal Clutch saya cakap memang mantap gila. Genuinely, sebab Raikal pengguna juga Royal Clutch produk asalnya. Nampak ni guys, Royal Clutch. Cuba kita tukar keycap lah. Raikal pakai RK61 guys. Raikal sendiri pun pakai Royal Clutch and Raikal sangat-sangat puas hati dengan produk-produk dia. Raikal sangat grateful sebab dia nak kasih Raikal produk baru, iaitu Royal Clutch RK81. Produk baru daripada Royal Clutch guys. Tak pernah cuba, tak pernah nampak, and hari ni kita akan tengok in person macam mana barang ni guys. So jom guys, jom kita unbox. Alright guys, so bila korang buka je, korang akan nampak wajah RK81. And kat atas ni dia kasih keycap pula dengan switch pula. And then dia dikasih juga wire guys, Type-C to Type-C ataupun korang boleh buat Type-C to USB. Haa, nampak tu guys, dia dikasih spare 4 brown switches in case kalau satu rosak. Yang paling best bila kita buka dari plastik guys. Fulamak, lawa ni. Bunyi dia pun sedap guys, ketek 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 ketek. So kat belakang ni kita ada dia punya tempat stand. Korang tolak aje ke atas supaya korang boleh adjust angle yang sesuai dengan korang. Ha, ni kita ada USB untuk wireless sebab keyboard ni boleh wireless guys. Itu yang special. So nampak kat atas ni ada dua, satu untuk PC, satu lagi untuk charge. Kalau korang nak wireless, korang boleh charge guys. Bateri boleh tahan selama seminggu. Ha, kalau korang nak tukar colour, korang just tekan je button FL dengan button dekat atas tu. So total kita ada 17 RGB effects. Banyak gila guys, semua cool-cool. Kalau korang nak tukar pula warna apa, korang boleh tekan function key FN dengan tekan button yang kat situ. So, Raikal favourite memang cyan blue lah. Dia punya keycap guys, Raikal cakap memang lawa gila. Dia punya look dia memang sangat klasik. Sangat sesuai dengan setup Raikal. Since colour dia macam ada space grey, ada warna hitam, warna putih. Memang sangat-sangat suit lah dengan Raikal punya setup. Dekat atas ni Raikal tak sure, tapi Raikal rasa button dia untuk connectivity punya mode. Okay, kita cabut dulu satu, tengok macam mana keycap dia guys. Okay guys, untuk keycap dia pakai keycap double shot PBT. Maksudnya dia punya keycap tu tebal. Kalau korang tekan, korang rasa keyboard ni solid. Dia tak senang wobbly. Bunyi dia pun rasa macam kedap guys. Okay, ni switch dia. Untuk tactile, Raikal paling suka brown switch guys. Dia punya bunyi dia tak bising, tapi rasa clicky-clicky gitu. Okay, untuk wireless punya mode, korang ambil je USB tu and then korang cucuk dekat PC korang. Then korang pusing dekat button G tu. Sekarang dia dah jadi wireless mode. Okay guys, enjoy my gameplay. My noob gameplay. Guys, kita dah test dah. Macam mana guys, korang sendiri boleh dengar dia punya bunyi dia macam mana. Raikal suka gila sebab dia pakai tactile guys.
Brown Switch. Untuk tactile punya Switch, rakan memang suka gila Brown Switch. So one of my favorite. And tak boleh nak deny guys, dia punya produk dia memang sangat-sangat best and padu untuk rakan. Untuk gamer-gamer di luar sana, kalau pakai keyboard ni memang affordable and best quality out there. So rakan memang personally favorite lah dengan produk-produk Royal Clutch. And the keyboard memang sangat-sangat responsif. Bila kita tekan, dia akan terus register. Dia tak ada gila-gila tau. Macam keyboard-keyboard sebelum ni akan pernah pakai, bukan yang Royal Clutch tu, tapi yang sebelum ni mereka pakai, ada delay sikit. Kalau kita tekan, macam mereka selalu main Fortnite. So Fortnite ni game yang sangat-sangat laju. So bila kita perlukan input yang laju tapi keyboard kita tak boleh buat, dia akan rasa annoying sikit sebab kita kena slow. Dengan keyboard ni, inilah apa yang Royal Clutch boleh buat. So thank you very much guys. Keyboard dia padu, RGB pun padu, dia punya key semua padu, dia punya switch dia best, dia punya keycap dia best. Nampak cantik, simple, putih, mereka punya favourite colour. And that's about it guys for today. Thank you very much yang watching. Oh, tak lupa juga, kalau korang nak dapatkan juga produk yang mereka dapat ni, korang boleh check in the description down below. Sebab kena letak dah produk link kat bawah. So just tekan and korang boleh beli guys. So thank you guys, kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum, I'll see you guys next time. Thank you Royal Clutch for being proud sponsor of this video.